Hai semua, Assalamualaikum, kembali di channel Abah Haji. Bagi yang baru saja di sini, saya Haji atau lebih dikenali sebagai Abah Haji. Bagi yang dah subscribe, terima kasih banyak-banyak. Dan bagi yang belum subscribe, please subscribe to my YouTube channel. Mesti ramai yang dah dapat Grand Khas Prihatin atau GKP 2.0 baru-baru ini. Okey, Abah pun salah seorang yang mendapat Grand Khas Prihatin 2.0 ni. Abah secara kebetulan telah membuat lesen niaga pada tak silap Abah pada 25 hari bulan 8 hari tu. So dekat dia punya syarat kerajaan tu dia tulis sesiapa yang apa yang ada SSM sebelum 31 hari bulan kan, 31 hari bulan 8 boleh memohon Grand Khas Prihatin. Okey. Jadi Abah pun telah pohon. Dan Alhamdulillah, kami pun telah menerima Grand Khas Prihatin tersebut. Tapi dalam masa yang sama, ada juga permohonan yang tidak berjaya. Untuk perhatian, Grand Khas Prihatin ini merupakan bantuan kewangan secara one-off berjumlah RM3,000 kepada perusahaan kecil dan sederhana yang berkelayakan. Okey, bagi yang tidak berjaya dalam permohonan Grand Khas Prihatin 2.0 ini, rayuan telah pun dibuka. Untuk pengetahuan korang, tempoh rayuan GKP 2.0 akan dibuka dari 7 hingga 21 Disember 2020. Ini bagi memberi peluang kepada perayu untuk mengemukakan rayuan beserta dokumen untuk sokongan oleh LHDN. So guys, so hari ini 5 hari bulan, ada lebih kurang 16 hari lagi sehingga 21 hari bulan. Jangan terlepas untuk membuat rayuan sekiranya anda rasa anda berkelayakan untuk memohon Grand Khas Prihatin 2.0 ni. Sebabnya dia sehingga 21 Disember. Ya, apabila telah habis 21 Disember, dah tak boleh membuat rayuan kerana sistem rayuan ini mungkin telah pun ditutup. Okay guys, so ada beberapa hari lagi ni. Jangan sampai terlepas peluang untuk membuat rayuan. Okay, kalau rasa boleh, yakin boleh dapat dan semua dokumen cukup, buat rayuan, okey? InsyaAllah boleh dapat. Kalau dah buat rayuan tu, insyaAllah. Kalau semua memenuhi syarat-syaratnya, insyaAllah boleh dapat. Okey guys, so dengan jangan lepaskan peluang sehingga 21 hari bulan ni, tempoh rayuan. Okey, Abah rasa video kita kali ini sampai di sini sahaja dulu. Okey, kita berhenti dulu. Jangan lupa untuk subscribe, komen, like dan share video Abah. Sehingga kita bertemu lagi. Assalamualaikum, bye-bye. Don't move.